Majikan disaran mencari kaedah terbaik membenarkan pekerja mengikuti latihan industri tanpa kehilangan pekerja yang terlatih dan berpengalaman. Justru, Menteri Sumber Manusia M. Kulasegaran berharap majikan melaksanakan formula khusus agar pekerja mahir yang dilatih tidak berhijrah ke syarikat lain berikutan tawaran gaji yang lebih lumayan. Sign an agreement with the employee. Alright, you go for training, I pay for you. But you have to come back and serve bond lah, like the government bond. That can be done. So these are things. Then he said, how to do it? I said, I cannot teach you. You go and see lawyers. I'm no more a lawyer. I'm a minister now. So, you know, these are things can facilitate. Because it must be a win-win position. You see, for the employer, it is very saddening he goes for training and then they cabut. How can it affect their business? Kulasegara menyatakannya selepas mempengerusikan mesyuarat Majlis Penasihat Buruh Kebangsaan di Putrajaya. Pada perkembangan lain, beliau berkata gaji minimum RM1,000 akan diteliti seperti yang dijanjikan dalam manifesto Pakatan Harapan.